Semangat kerjanya kawan, karena muka kurang tidur lebih ganteng daripada muka kurang uang. Petik daunnya jauh banget, dalam banget dia panti. Itu yang mantap, itu yang tekel, sedeteng tol. Udah muak lihat kau ati. Yang tidak hadir dalam kumpulan hari ini dalam rangka mengantarkan donasi dan juga jemaah kepada panti asuhan. Semoga mereka-mereka yang tidak hadir pun tapi ikut berpartisipasi. Atas rezeki yang dibagikan, baik berupa sembako pada adik-adik kami, mudah-mudahan ini bermanfaat bagi kami semua berada di sini. Insyaallah kami akan pergunakan dengan sebaik-baiknya dan mudah-mudahan dengan ini akan jadi pertolongan bagi Popo. Suara. Yeah, akhirnya juara satu. Yo toyo baby kia. Ha? Yo baby kia. Boy kat sini leh. Yo, ia makan hole. Boy. Ia makan hole leh. Itu besar leh. Oh, kau kecil soi soi toyo o tadi. Nah. Aku mai chia yo. Japa dia. Pon ni tua chia. Ông sa chia, cho lau đi đâu. Pa đi. Chị yo. Lại. Ủa, quăng kiến châu của mai chi à? Ủa, ôi ôi, siêu ấy. Nhân cho kiến châu ra không? Lão sư bỏ hiệp. Lão sư là... Nhưng mà à? Yeah. Mà đi học khó lắm cắn.
你来一个嘞。是啊，是啊。喂，姐，姐，姐，你做，你做保安来着？拍死了！我被扑街嘞，我被扑街。好了。哈哈哈！哎呦，这样子的算，刚刚啊，刚刚你这算，这还不算呢。来来来来来，来来来来来，快过来背啊！你都在背，哎，在，快睡觉啊！快睡觉，快躲起来！哎，快躲起来！不要紧张，紧张，不要紧张，不要太紧张哈，厉害哈！我把你眼睛都按到，你好，快坐在电动按呐，人贵呀，快点，人贵呀，一直电动按呐，他都是走，没有第一把杆嘞。你到底怎么接呢？啊！搞没有你嘛哈！没有你嘛哥，没有你好厉害。没有钱呐。
中还有我。黑光。